काम नहीं वाले तो वाट नहीं। मिले तो जो इधर पैकेट में आ रहे रखनो क्या काम हो जाए। काले तू बोची है आज ही को बचा ले तू ना Kamu mana? Hei, bantu he. Kamu mana? Ah, ini. Kita mana? Mana pergi jadi? Pasti orang kata apa? Jangan, jangan, jangan. Kau cut, kau ni mabuk, kau ni mabuk, kau ni. Cut.